Bro. Lambat sikit, bro. Nak dengar je tau. Apa dah? Tadi kan, kat simpan dua. Tak apa lah. Simpan mampu pun tak apa kan. Ada kereta tu, aku nak keluar. Lepas tu aku mengelak. Tu je lah. Tu lah? Hmm. Oh, ada satu gate, macam tau. Kan tahu aku nak main sini. Aku scroll lah kat info aku tu. Tengok ada gambar hang. Aku ingat apa. Boleh dah lah. Not bad, not bad. Jom lah. Ni. Cantiknya, biasa je. Ye, boleh lah daripada tak ada. Okeylah je lah. Ha, ambil gambar aku eh. Ah, okey. Jom. Aduh. Taman ni ya. Nak pergi dekat lain. Taman ni. Jeglihi. Boleh sampai-sampai dah. Jom. Ajak ni. Tolong ambil gambar, Sat. Boleh ambil, Sat. Ada orang call. Sekejap. Hai. Ya, ya. Saya kena balik. Okey. Awak, siapa call? You siapa? You ingat drama lah. UI. Okey, by the way, nama saya Bami. Tapi si kata orang panggil B. Kenapa B? Ya, sayang. S. Apa ya. Pelik kan nama S? Kalau nama panjang dia, sayang. Hai. Awak kan ikut saya tu? Ya. Kenapa nak ikut? Saja. Okey, nama awak apa? Nama Kaisha. Selalu orang panggil Fat. Oh, kenapa Fat? Father for your son and ever ever eat it win at the jungle. Jadi sebelum ni awak tak ada markah ke? Markah? Ada je. Siapa cakap tak ada? Nak tengok ke? Boleh tak? Mana? Saya macam pernah tengok lah. Macam pernah tengok? Ha. Dekat mana? Dekat hati awak. Awak ni main-main lah. Saya nak tanya satu ni. Tanyalah. Sebelum ni ex awak siapa? Ex? Nak tahu ke? Mesti lah. Ni? Macam kenal. Macam kenal? Weh, yang tahu tadi ada power tackle aku. Sama lah aku pun. Yang syoknya, dia senang tengok gambar ex aku lagi. Siapa ex kan? Tu, baju putih ni. Yang tu? Huh? Yang tu yang tackle aku tadi. Serius lah dia tackle hang. Serius lah. Hang masuk ambil bekas orang ah? Sedar lah hang tu dah kena tinggal lah. Oh. Best lah. Ambil bekas orang. Kalau tu hang sayang dia lagi ke? Apa gaduh pun? Apa tak malu ke? Apa gaduh dia tempatkan seorang lelaki? Mana apa punya maruah tinggi apa tu? Cuma aku nak beritahu kat hangpa. Nak jadi perempuan jangan jadi macam tisu. Senang-senang orang pakai, senang-senang orang buang. Tapi jadi tidur je. Orang takut nak tutup.